Selamat pagi. Assalamualaikum. Hari kedua kami di Hanyai. So hari ni long day. Sekarang dah pukul 7 dan kami tengah tunggu bas dan tour guide untuk kita ambil ke hotel. Dan hari ni kami akan pergi banyak tempat. First, lepas ni kita ambil breakfast dulu. Kita ambil package hotel breakfast. Kita pergi breakfast sebab kita nak rasa makanan breakfast di Hanyai ni. Lepas tu kita akan ke B Garden, Nora Plaza, Chempok Camp, Samila Beach, Masjid Putih, Floating Market, dan juga last sekali kita akan pergi ke Steamboat yang popular di Hanyai ni. Jom ikut saya seterusnya. Sudah sarapan, kita masuk kita punya program dalam WhatsApp ya. Okey, kita punya kedai di depan ya, di depan di next corner. Sudah makan siap? Balik ke bas ya. Kami sampai di restoran dalam pukul 7.30 dan pada masa ini dah ramai pelanggan, especially pelancong dari Malaysia yang datang ke restoran untuk makan sebab ini adalah restoran yang halal. Actually restoran ni agak kecil untuk cater such a large crowd, so terpaksalah menunggu lama untuk dapatkan makanan. Selepas 1 jam di restoran, kami bergerak ke Nora Plaza, iaitu kedai barangan kulit. Okay, kami dah sampai dekat Nora Plaza belakang ni. Nora Plaza ni adalah gedung ataupun outlet untuk barang-barang kulit. So, jom kita masuk tengok apa yang ada dalam ni. Jom. Baru lepas dekat Nora Plaza. Okeylah barang-barang dia, tapi tak ada yang menarik sangat untuk saya. Kalau tak beli apa-apa pun, tengok je. Selepas di Nora Plaza, kami sepatutnya singgah di kedai Honey Bee ataupun Madu Lebah. Tapi disebabkan terlalu pack dan tak dapat parking bas, kami meneruskan perjalanan ke tempat gajah. Okey, dah sampai dekat tempat gajah. So, ramai dan penuh. Oh, tengoklah macam mana. Kalau boleh naik gajah, waktu panjang okeylah. Katanya ada 60-70 biji bas boleh masuk sekarang. Dengan jalan kaki ni, kita bersin-bersin tengok ini je lah. Jangan balik.
dekat Pak Gajah ni. Ramai orang yang sangat ramai. So sini tengok je ada mana naik gajah. Terlalu ramai, beratus banyak kan untuk naik gajah. Next destination lah, saya nak pergi pantai tu. Kami sampai di area Samila Beach dalam pukul 12 untuk makan tengah hari. Untuk ni kami pilih makanan siang dan makan di tepi pantai. So menu makan tengah hari kami kali ini adalah ala Thai, iaitu tom yum, telur dadah, sayur kampung, sayur goreng dan juga sotong celup tepung. Alright, dah habis makan tom yum, sotong celup tepung, biasa-biasa lah tom yum punya Thailand punya food. Ok lah, not bad lah. Nampak orang makan dalam 1,300 baht. Boleh lah. So, lepas ni kami nak ke pantai. Pusing-pusing kot. Tapi ni pukul 1:30. Pantai panas lah. Sekarang ni budak panas ni. Ok lah, kita jumpa di pantai lain ni dah. Hujan. Panas. Kami tak spend lama di Pantai Samila sebab hujan lebat. So kami meneruskan perjalanan ke Central Mosque di Songkhla ataupun Masjid Putih untuk solat. Selepas selesai solat, kami meneruskan perjalanan ke floating market yang terletak lebih kurang 45 minit perjalanan dari masjid. Disebabkan terlalu ramai, so bus tak boleh nak masuk ke floating market tu. So dia orang parking dekat main road saja. Jadi kami terpaksa jalan kaki lah, lebih kurang dalam 750 meter untuk ke floating market. Suami-suami lelaki yang setia pada pasangan masing-masing.
Lepas habis pusing di floating market, kami terus ke Longhi Seafood Buffet yang halal. Rasanya one of the halal steamboat restaurant di Hanyai yang terletak tak jauh pun daripada floating market. Disebabkan restoran ni agak popular kepada pelancong Malaysia, so dinasihatkan untuk booking one day in advance kalau tak nak tunggu lama untuk dapatkan meja. Lepas habis makan di restoran steamboat tu, masing-masing semua dah penat dan kenyang. So kami terus saja balik ke hotel untuk berehat. Okay, Assalamualaikum. Selamat pagi. Pukul 6.30 hari ketiga, hari Isnin. Kami dah check out dan terkunci dah. So sekarang ni tengah tunggu rakan-rakan yang turun dan juga bas pukul 7. Dan pukul 7, lepas tu kami akan ke breakfast dulu sebelum terus ke Danok Market. Itu dekat dengan sepadan Sadau punya border. Dan lepas mungkin shopping sikit. Lepas tu kami akan buat border crossing ke Malaysia. Tak macam itu lagi lah, 3.5 jam baru nak settle. So ikuti kami seterusnya. Hotel Hey, kami dah ada di Danok. Shopping sikit-sikit barang-barang. Lepas ni nak masuk immigration, cross border, cek pasport semua. Tak lama sangat lah. So I'm going to end this video di sini. So terima kasih kerana menonton, dan sehingga kita jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.